Kerajaan Negeri Perlis memperuntukkan RM1 juta untuk pembayaran insentif khas secara sekali bayar kepada petugas Barisan Harapan terlibat mencegah COVID-19. Insentif tersebut merupakan tambahan kepada allowance disalurkan Kerajaan Persekutuan yang diumumkan sebelum ini sebagai penghargaan kepada petugas Barisan Harapan. Ini frontliners ini ada dua kategori. Kategori yang pertama iaitu frontliners yang terlibat dalam kesihatan ini, iaitu seramai 1,250 orang. Mereka ini diberikan insentif tambahan selain daripada apa yang telah diberikan oleh Kerajaan Persekutuan. Kita berikan lagi RM400 setiap orang daripada apa ni petugas-petugas daripada Jabatan Kesihatan. Dan yang selainnya, yang berbakinya daripada sejumlah 3,437 setelah ditolak 1,250 tadi daripada kesihatan, yang baki itu akan diberikan insentif tambahan RM200 seorang. Pemberian insentif tambahan itu diharap dapat meningkatkan lagi semangat petugas Barisan Harapan menamatkan penularan COVID-19. Bagi sebagai banyak awam di hospital, berasa begitu amat berbesar hati dah dengan sumbangan ini, dan ini menunjukkan penghargaan dan juga pengiktirafan yang diberikan oleh pihak Kerajaan Negeri kepada kami. Pembayaran insentif akan dibuat menerusi agensi terlibat.